Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okey, apa khabar anak-anak? Okey, semoga pada dalam keadaan sihat. Okey, kata dengan keadaan cuaca sekarang panas, hujan yang tidak menentu menyebabkan budak-budak senang mendapat batuk, sesama kahak. Okey, ini membuatkan kata kita sebagai ibu bapa ni memang risau, tambah kata batuk sesama ni mudah berjangkit. Orang kata dia punya kuman bakteria ni, banyak tambah anak-anak yang duduk di taska. Okey, bagi ibu yang berkerjaya, ini memang satu fenomena yang orang kata biasa berlaku di kalangan orang kata anak-anak yang tinggal di taska. Selalu kerap batuk sesama, ya. Okey, kita ada orang kata beberapa jenis batuk. Yang pertama, batuk tidak berkahak. Di mana batuk tak berkahak ni, dia rasa kering di katal ataupun perit. Orang kata tekakkan rasa gatal yang kering menyebabkan batuk tu mengganggu tanpa mengeluarkan kahak. Dia macam batuk tu kering lah, dry coughs. Okey, kemudian sebab biasanya batuk yang tak berkahak ni dia disebabkan oleh virus tidak balas akibat alahan dan biasanya dia akan pulih dengan sendiri. Okey, batuk dari dada dan berkahak. Ini yang paling kita takut, ya, sebabnya batuk di dada dan berkahak ni menandakan kuman dalam paru-paru tu. Contohnya bronkitis ataupun pneumonia. Kahak tu berwarna hijau ataupun kuning seperti orang kata karat. Okey, kahak kadang ada juga darah dalam kahak tu. Itu menunjukkan tanda penyakit yang serius lah. Okey, yang ketiga, batuk dari dada tapi tak berkahak. Okey, ini menunjukkan bahawa orang kata dada tu tidak mengeluarkan kahak, namun dada tu orang kata kesesakan di dalam paru-paru. Okey, ada beberapa tanda orang kata kahak. Okey, yang pertama, kahak tu putih ataupun jernih. Ini tidak menunjukkan sebarang penyakit. Okey, kahak tu putih, berbuih dan banyak. Itu mungkin takut terdapat daripada pesakit bronkitis yang kronik dan juga mereka yang merokok. Okey, yang ketiga, kahak tu hijau, coklat ataupun kuning. Itu mungkin jangkitan daripada paru-paru. Okey, seperti bronkitis, pneumonia ataupun jangkitan daripada saluran pernafasan. Okey, yang keempat, kahak yang berdarah. Ini yang paling kita takut. Menandakan penyakit dalam paru-paru tu, seperti batuk kering ataupun karsinoma ataupun pulmonari. Ini yang bahaya. Okey. Ada kajian yang menunjukkan bahawa ubat-ubatan batuk dan sesama ni sebenarnya tidak berkesan untuk mengubati gejala-gejala bagi golongan kanak-kanak. Okey, malah yang lebih merisaukan, kadang-kadang ubat-ubatan ni memiliki kesan sampingan buruk terhadap kanak-kanak ni. Contohnya, orang kata menyebabkan budak tu orang kata mengantuk dan menyebabkan dia kurang menyusu dan minum, terutama bagi bayi dan kanak-kanak yang kecil, secara tidak langsung boleh menyebabkan dehidrasi. Okey, oleh sebab itu ubat batuk memang tidak digalakkan beri bagi kanak-kanak berumur 2 tahun ke bawah, kerana dia memang tidak bagus orang kata untuk kanak-kanak yang berumur 2 tahun ke bawah. Okey, apa yang perlu kita buat apabila anak kita tu batuk ataupun sesama? Okey, yang pertama, kita boleh ambil orang kata sedikit madu, campur dan minyak batu sada. Okey, kita sapukan orang kata pada waktu pagi dan juga malam sebelum tidur. Okey, yang kedua, beri orang kata air suam campur dengan lemon dan madu, boleh membantu untuk melonggarkan kahak. Yang ketiga, boleh buka shower air panas dan duduk dalam bilik air itu, di mana kita letak wicks di dalam baldi yang berisi air panas dan biar ia meruap. Okey, so kata sama-sama uap panas dengan wicks tu, dia boleh melonggarkan juga kahak. Okey, selain itu, teknik percussion. Teknik percussion, okey, di mana dan orang kata dia boleh membantu untuk melonggarkan orang kata apa, kahak okey di dada kanak-kanak tu, di mana kita boleh dibuat dalam bilik air dengan wak yang panas. Okey,
ataupun boleh pakai bawang putih. Okey. Okay, kalau nak tahu bagaimana caranya, anda boleh tengok banyak di YouTube bagaimana cara teknik percussion tu dibuat. Okey, jangan buat tanpa orang kata panduan daripada doktor yang bertauliah ya cakap. So teknik percussion ni dia digunakan untuk melonggarkan kahak, sebab saya sendiri pernah tengok ya. Anak saya pernah diwardkan disebabkan kerana pneumonia. Okey. Di mana doktor, anak saya kena sejuk kahak. Selepas tu memang doktor buat percussion untuk orang kata longgarkan dia punya paru-paru. Dia kata kahak di paru-paru dia. Okey. Sekiranya macam anak tu kurang di bawah 1 tahun dan masih lagi orang kata penyusu badan, okey, ibu perlu mengambil makanan yang sihat seperti orang kata minum madu, tak pun mengambil orang kata makanan yang orang kata banyak vitamin C. Okey, dan ibu kerap bagi susu bayi pada anak supaya orang kata apa yang ibu makan tu akan sampai kepada anak. Okey, kemudian yang seterusnya, titiskan hidung dengan air garam, itu nasal saline drops ataupun sedut hingus tu daripada hidung. Tu ada dijual di farmasi. Okey. Orang kata kadang orang kata macam anak saya lebih selesa pakai Stearima spray sebab dia senang dan dia boleh mengeringkan kahak dengan cepat. Okey, selain itu teh limau madu yang suam. Okey, madu ni boleh mengurangkan batuk serta dipercayai boleh membunuh kuman. Okey, tapi madu ni tak boleh budak-budak setahun ke bawah tidak digalakkan tidak boleh ambil kata madu ni kerana takut orang kata mengandungi spora botulinum dan jangkit hitam menyebabkan gangguan saraf yang serius. Okay, spora ni tidak bahaya pada kanak-kanak yang besar serta orang dewasa yang mempunyai sistem pertahanan yang kuat, tetapi dia bahaya bagi kanak-kanak pada bayi yang berumur orang kata 2 tahun ke bawah, tidak berapa digalakkan. Adapun orang kata memang tidak digalakkan lah. Okey, seterusnya orang kata anda boleh buat sup probiotik ataupun sup ayam, susu banyak beri susu ibu ataupun air suam. Okey, sup probiotik ni memang saya sendiri setiap kali kalau anak saya demam, batuk ataupun sesama, memang saya akan buat di mana kita akan lebihkan bawang putih dalam sup tu. Kerana ni daripada doktor sendirilah yang bagi betul pada saya. Setiap kali anak tu demam, batuk ataupun sesama, masaklah tak kisah apa-apa sup ayam ke, sup sayur ke atau apa-apa, lebihkan bawang putih, kita tumis seperti biasa. Kemudian last kali kita masukkan bawang putih lebih kurang 8 hingga 10 biji. Okey, dan kita bagi anak kita hirup. Memang alhamdulillah anak-anak saya memang cepat baik demam dan orang kata kahak pun kurang. Okey. Okey, selain itu rehat mesti mencukupi. Elakkan pengambilan orang kata gula putih ketika kita sedang batuk sesama, kerana gula tu orang katakan makanan virus dan bakteria yang membolehkan virus bakteria tu lebih aktif dan membiak. Okey, selain itu juga ini petua orang tua-tua, terletak kunyit hidung yang ditumbuk dengan airnya sapu dekat batang hidung. Tak selalunya kita dekat baby kan, selalunya bila sesama kita akan ambil kunyit tu, okey, dia tumbuk sikit, ambil air dia tu letak kat batang hidung. Okey, bawang putih, sesama ataupun batuk kebiasaannya disebabkan oleh virus. So bila kita makan orang kata makanan yang orang kata antiviral ni seperti bawang putih, kunyit, okey, dia membantu, okey, sikit sebanyak orang kata untuk mengatasi masalah ini. Okey, di mana bawang putih tu orang kata kita orang kata campur dengan minyak, okey, dah sapu pada dada pada anak.
Okey, dan anak mana dia boleh mengurangkan batuk dan juga kahak tu. Okey, apakah nutrisi yang boleh diambil untuk meningkatkan sistem imun anak? Okey, di sini saya ada beberapa nutrisi ataupun suplemen untuk yang boleh anak-anak kita ambil. Okey, yang pertama Nutrifron. Okey, Nutrifron ni satu suplemen untuk meningkatkan antiviral protein, iaitu interferon. Okey, interferon ini adalah jenis protein yang dihasilkan oleh tubuh untuk melawan virus. Okey, di mana dia mengelakkan virus tersebut membiak dalam tubuh badan kita. Okey, interferon ni mengandungi interferon semula jadi, yang mana dia hanya dipatenkan oleh Shaflee dan tidak ada di kedai-kedai biasa. Yang kedua, vitamin C. Okay, anak-anak digalakkan ambil vitamin C kerana vitamin C ni merupakan vitamin antioksidan yang mana ia mampu melawan jangkitan serta meningkatkan sistem imun badan. Okey, omega guard. Okey, omega guard ni juga memang bagus untuk anak-anak kita. Di mana omega guard ni mengandungi vitamin D dan juga kandungan omega 3 yang kaya dengan kebaikannya, di mana ia mencegah asma dan juga alahan, termasuk alahan kulit. Okey, yang keempat, milkshake. Okey, milkshake ni merupakan hidangan lengkap dan asid amino serta nutrisi yang mudah diserap untuk kegunaan seharian. Okey, dia diperbuat daripada bahan semula jadi seperti buah-buahan, sayur-sayuran, kacang soya, lektar bumi, iaitu sejenis susu dan lain-lain. Okey, lektar bumi adalah bahan yang terbaik dan mengandungi organisma protein yang sangat berkualiti dan mudah diserap ke dalam sistem tubuh daripada peringkat bayi hinggalah orang dewasa. Okey, bagi sesiapa yang ingin dapatkan 4 produk tadi yang untuk mengatasi masalah anak batuk sesama tu, okey, anda boleh menghubungi saya Naini di 013 33 238 72.